Contoh subjek ni kita nak dia berjalan hari apa, pukul berapa. Okey, apa yang kita buat? First kita select hari. Contoh hari apa kita nak. Okey, hari Ahad ataupun Isnin kita nak. Kemudian slot masa yang kita nak. Okey, contoh kita nak hari Ahad dia berjalan pukul 2 sampai pukul 5. Okey, kita add lah. Pukul 2, kemudian pukul 3 sampai pukul 4, pukul 5, 4 sampai 5. Okey, kemudian kita klik okey. Yes. Okey. Maknanya bila kita auto generate nanti, sistem akan baca waktu ni. Okey, sistem akan slow in masa ikut yang kita set. Okey. Kemudian okey, kemudian okey, untuk subjek kita cuma set masa yang kita nak. Okey, untuk folder subjek kita cuma set masa yang kita nak. Okey, tapi untuk lecturer kita cuma set masa yang kita nak block, masa yang kita tak mau. Okey, dekat folder subjek kita cuma set masa yang kita nak. Okey, waktu pukul berapa kita nak dia berjalan. Okey. Kemudian untuk lecturer kita cuma set waktu yang tak mau. Okey, waktu yang tak boleh. Ha, okey, waktu yang kita nak block je. Okey, contoh Ashraf. Okey, kita nak block dia hari apa? Okey, dia ada meeting jabatan ataupun dia ada program apa-apa kan. Okey, kita select eh. Select hari apa. Kemudian slot time pukul berapa? Kalau keseluruhan hari, hari Ahad dia tak boleh mengajar. Okey, kita select all dekat sini, all slot. Select hari, kemudian kita select time slot dia on. Priority ni kita kena set high. Okey, priority kita kena set high. Kemudian kita klik add. Okey, dah. Kemudian, ada lagi dah hari yang dia nak block. Contoh hari apa. Okey. Contoh hari apa-apa je lah. Okey, dia ada program apa-apa. Sebelum waktu pukul berapa. Okey. Contoh hari Rabu dia tak boleh mengajar pagi. Dia cuma boleh start mengajar daripada tengah hari. Okey. Jadi kita add lah. Add masuk daripada pukul 8 sampai pukul berapa yang dia akan start balik mengajar. Okey. Sampai pukul 1. Contohlah sampai pukul 1. Okey. Kemudian kita klik okey. Okey. Untuk constraint lecturer, okey, kita selalunya kita akan set yang melibatkan ramai dulu. Contoh macam mesyuarat jabatan. Okey, mesyuarat jabatan kita ada ramai yang terlibat. Okey, bila ramai yang terlibat, jadi kita akan buat dekat seorang. Okey, constraint tu kita hanya set dekat seorang. Okey, contohlah ni constraint yang untuk jabatan cik yang akan effect dekat ramai orang. Okey, cik set dekat seorang dulu. Kemudian right click, copy lecturer preference. Maknanya kita akan copy constraint kawan ni. Okey, constraint Asraf ni, kemudian kita masukkan siapa yang akan ikut dia. Okey, kita select siapa yang akan sama macam dia. Constraint ni sama. Maknanya dia akan ikut. Okey, bila kita dah select ke kanan, kemudian kita klik copy, kemudian kita klik yes. Okey, jadinya yang mana lecturer yang kita select tadi, okey, dia akan ikut Ashraf ni. Okey, lagi sekali saya tunjuk, right click dekat nama Ashraf. First kali kita set dulu dekat Ashraf. Waktu yang dia tak mau, kemudian kita right click, copy lecturer preference. Okey, kita select nama yang kita nak orang lain pun ikut Ashraf ni. Okey, kita select
Azmi, contohlah Azmi Elizabeth. Yes. Okey, saya set Azmi dengan Elizabeth. Okey, jadinya untuk kita check balik, kita boleh double click dekat kawan ni. Dia mesti akan ikut apa yang kita set dekat Ashraf sebab kita dah copy. Sebab tu constraint lecturer kita set dulu yang melibatkan banyak orang. Kemudian nanti barulah kita tambah-tambah sikit lagi. Sebab sistem dia akan override apa yang kita copy. Contohlah kawan ni dia cuma nak set hari Ahad saja. Okey, tapi kita copy hari Ahad ni kita masukkan dekat orang lain pula, nanti dia akan override lah yang orang lain. Dia akan jadi hari Ahad saja. Jadi sebab tu kita set yang banyak melibatkan ramai orang dulu, kemudian barulah kita tambah touch up sikit-sikit. Contohlah Elizabeth ni, dia akan block hari lain lagi. Okey, hak ni memang dah wajib dia block, kemudian dia ada tambah lagi sikit. Okey, contoh hari apa dia tak mau mengajar pula, hari Khamis petang. Okey, Khamis petang dia tak boleh mengajar. Dia cuma boleh mengajar pagi je. Jadi kita add lah untuk nama dia sahaja. Jadi macam tu. Kemudian klik okey. Okey, ada soalan tak? Cik Muhammad Ali daripada jabatan mana cik eh? Assalamualaikum, saya dari FPTP. Oh, FPTP. Ha, okey. Oh, FPTP ramai wakil. Okey, ada soalan tak? Ada soalan tak? Cik Mazuliana daripada jabatan mana cik? Saya daripada Group C sebenarnya, FTK. Oh, Group C. Itulah saja join. Dah tu saya duduk tengok cik cik dalam group mana, duduk cari nama sebab dia tak nampak. Saya Group C. Okey. Ada lagi tak? Ada soalan tak? Okey, buat saya rasa setakat masa untuk sekarang ni, okey, kebanyakan jabatan, okey, untuk lab ni masuk manual ataupun nak generate. Macam FKE akan masuk manual. Okey. Macam Dr. Helmi, saya FKMT main biasanya manual. Oh, manual. Okey. Macam FPTV, FPTP. Ya, saya biasa masuk manual. Oh, manual juga. Okey, yeah. FKE manual. Okey, FCAP masuk manual ke generate? Saya manual. Oh, manual eh. Okey, macam okey buat sementara ni, okey data entry berapa persen dah siap untuk semua jabatan? FKMP dah siap. Oh, FKMP siap semua dah kan? Dah, tapi itulah tak tahulah benda. Cuma saya tak masukkan yang yang room group tu sebab buat manual kan. So
Okey, room group kalau cik masukkan manual tak apa, tak ada masalah. Abaikan dia. Saya tak set pun lah yang room dia tak fikir ke dekat lab sebab memang buat manual. Oh, untuk lab eh? Sama, room tak lab dengan kuliah pun saya tak set sebab kerap tu. Oh, untuk Vicky, untuk bilik kuliah pun cik masuk manual? Ah, kalau ada sebelum ni AKMP memang semua manual. Oh, ya. Tak banyak tu sebab ni, berapa ribu section? Tak, kena banyak. Okey je. Oh, ya. Sebab boleh juga kita dah masukkan lab kita masuk secara manual, kemudian kalau SPT pun masuk manual. Oh, ya. Untuk kuliah? Okey, boleh juga kita set, kita masukkan lab secara manual, kemudian kuliah kita random je, biar auto, sistem auto, macam tu pun tak ada masalah. Okey, tapi kalau cik lebih selesa untuk masuk manual, boleh je masuk manual, tak ada masalah. Sebab yang untuk manual ni, kita akan ikut je yang tahun-tahun lepas punya. So, tak ada berubah sangat lah sebenarnya. Cuma nak masukkan, nak slot-slot masa, yang nak slot tu lah, makan masa sikit. Dia segi jadual, dia still jadual yang sama. So, takutnya dia lari tunggang langgar. Betul. Oh, jadinya memang kalau macam tu, jadual tak berubah ha? Jadual kalau tak berubah, cuma kalau ada pertamaan faction je lah yang akan berubah sikit. Tapi biasanya jadual tak sama je lah. Sebab tu dia pilih manual. Okey, ada soalan lagi tak? Nak tanya yang slot masa ni nak kena siapkan sebelum bila? Minggu ke 14. Okey, kalau macam ikutkan jadual kita ni, minggu ni kita niat full lah. Okey, kemudian untuk minggu depan kita ada sesi, ada revision, timetable structure. Apa dia je? Tak dengar. Saya ada soalan. Okey, nak combinekan tak? Apa dia? Putih-putih tak dengar, cik. Tak dengar, cik. Cik ni balik tanya, ni ulang balik soalan. Saya tak dengar. Saya nak tanya, boleh dengar tak Cik Lutfi? Ni boleh, ni boleh. Tadi putih-putih. Oh, ya ke? Saya nak tanya yang untuk combinekan data entry tu. Contoh macam saya dalam jabatan. Okey. Macam buat dalam T plus, better buat dekat dalam data entry. Saya punya line ni memang teruk. Okey, tak apa-apa. Okey, kalau macam saya lebih senang buat dalam timetable plus. Okey, kalau macam jabatan cik kongsi-kongsi bilik, jadi cik first kali cik kena combine file. Okey, saya tunjuk cara combine file. Okey, dekat sini, okey, bila kita dah buka timetable plus, okey, kita akan ada import, kita akan buka 2-3 file kita lah. Okey. Sebab kita dah ambil file kawan-kawan ni kan. Okey, apa cik buat? Okey, cik buka pi dekat menu type window. Selepas pada cik buka file, cik klik dekat window. Kemudian cik klik tile. Tile dia akan view macam ni lah. Okey. Apa cik buat? Cik copy je folder ni. Right click, copy folder. Copy, kemudian paste dekat atas kawan.
Ha, dekat mana yang cik nak jadikan dia sebagai folder main lah. Ha, right click, kemudian klik dekat sini, paste. Ha, sama juga. Ha, jadinya cik bila kesudahan dia nanti, cik akan dapat satu folder yang cik dah combine semua. Ha, tapi combine file ni cik kena buat, cik kena buat sebelum cik set constraint structure ni. Sebelum dah structure semua ni saya ke, lepas dah buat structure semua ni boleh lagi lah. Okey, seeloknya selepas sebelum cik set time structure. Sebab apa? Saya takut nanti bila kita copy folder tu, okey, constraint yang mana kita dah set dekat lecturer ni, saya takut hilang. Hak tu je. Hak lain saya tak ada masalah. Cuma takut. Okey, constraint yang apa yang kita dah set dekat lecturer ni, bila kita copy daripada bawah kita nak masuk ke folder main kita, okey, kita takut nanti dia akan hilang. Hilang dekat salah satu file. Takut hak tu je. Okey, faham. Boleh juga kalau cik nak buat. Tapi selalunya saya buat bila saya copy dia tak hilang lah. Sebab time structure kita sama. Bila cik dah set time structure sama, okey, kemudian cik copy masuk dalam tu tak ada masalah. Okey, kemudian ada lagi tak soalan? Ada. Cuba tengok dulu. Bawa tudung saji. Jangan buka. Mati nanti mami punya ni. Okey. Kalau dah tak ada apa soalan, saya proceed. Okey. Okey, selepas kita dah masukkan, contoh kita dah siap masukkan jadual lab kita, kita dah slot in semua. Okey, untuk kita view tengok timetable. Okey. Cik boleh masa cik tengah buat, masukkan slot ni, cik boleh juga view. Daripada sini, cik right click. Okey, print preview by apa cik nak. Cik boleh. Bila cik dah masukkan slot ni, cik tengok. Okey, kita nak tengok by apa. Okey, by lecturer. Print preview by lecturer. Okey, kita boleh tengok tu jadual. Tak ada masalah. Okey, kemudian lagi satu, daripada sini juga, kita boleh right click. Kita boleh tengok free lecturer. Contohlah. Okey, subjek ni. Okey. Kawan ni dah akan tukar nama orang lain. Okey, jadi kita nak sistem tengok siapa yang free. Okey, kita right click dekat subjek ni, free lecturer. Okey, bila kita right click free lecturer, sistem akan list downkan nama lecturer yang free pada waktu tu. Jadi waktu 8:11 inilah lecturer-lecturer yang free pada waktu 8:11. Jadi kita cari nama siapa kita nak replace, kita nak tukar, kita select, kemudian kita replace lecturer. Okey, sistem akan automatik tukar dekat sini. Okey. Okey, kemudian lagi satu, daripada sini juga kita boleh move masuk ke bilik lain. Maknanya slot yang sama, bilik lain kita nak masuk. Di slot yang sama tapi kita pindah bilik. Okey, contoh saya nak masuk ke bilik lain. Okey, saya right click dekat sini. Okey, move to specific room. Sistem akan display dekat sini ni, sistem display bilik yang kosong. Dekat sini. Jadinya dekat mana kosong, saya nampak kosong, saya masukkan jelah. Okey. Dah siap. Maknanya sistem dah bawa daripada bilik atas turun ke bawah. Okey, kemudian okey, contoh daripada sini cik boleh juga bila cik dah generate jadual cik dah masukkan, cik dah lock. Okey, daripada sini juga cik boleh unlockkan slot yang cik nak. Tak jadi. Nak ubah tu. Okey, contoh kita nak ubah ke hari lain, apa yang kita buat? Okey, saya lock dulu. Okey, lock dia akan jadi kelabu macam ni. Okey, apa yang saya buat, saya nak ubah ke hari lain. Okey, ataupun saya nak ubah ke masa waktu lain pula. Okey, saya boleh double click dekat sini. Saya direct unlock. Terus unlock daripada sini. Okey, kemudian saya unassign pun daripada sini juga.
Tak ada masalah. Okey, kemudian saya ubah ke hari apa? Hari Rabu, pukul 2. Okey, saya masuk klik dekat sini. Okey, dekat sini dia ada recently remove. Maknanya kita select dekat recently remove ni, dia akan listkan subjek mana yang kita baru jawab pula. Dia akan list lah dekat sini. Kalaulah dekat sini ada banyak subjek, okey, tapi kita select dekat sini, kita tengok. Sistem akan list dan subjek yang kita baru keluar. Baru buat keluar tadi. Okay, select mic ke kanan, kemudian klik add. Okay, dah. Kita dah ubah slot daripada hari Ahad masuk ke hari Rabu. Okay, kemudian kita boleh juga double click daripada sini, kita boleh lock dia. Okay. Daripada sinilah kita boleh unlock, kita boleh unassign daripada sini. Tak ada masalah. Okey, ataupun cik boleh juga right click daripada sini. Sama macam function yang lama. Okey, kita boleh lock, unlock, exclude. Okey, kemudian apa? Semua kita boleh buat. Tak ada masalah. Okey, cik kena tengok. Okey, saya rasa untuk hari ni sampai takat ni je. Okey, ataupun saya akan tunjuk sikit cara kita untuk print. Okey, bila cik dah siap semua jadual. Cik Rufi. Ya. Tanya satu soalan. Okey. Yang untuk tadi jadual tu kan? Uh-huh. Boleh tak kita terus tukar dari jadual tu dari hari ini ke masa hari lain? Macam move turun kan daripada satu bilik ke bilik lain. Okay. Yang itu adalah dalam hari yang sama. Ya, betul. Boleh tak saya move ke hari yang lain? Oh, macam, tak boleh. Tak boleh lah. Saya faham. Maksud cik macam ni. Bila kita right click, you move to another slot. Macam tu kan? Tapi hari lain. Tak boleh lah. Tak ada. Tak support lagi. Tak apa. Saya rasa macam menarik juga idea tu. Pasal kadang-kadang kita tukar hari lain. Betul. Kalau ada senang sikit lah. Tak perlu kita remove. Lepas tu kita add lagi. Ya. Yeah. Apalah, ini nanti boleh apa itu feedback lah kepada supplier lah, minta mereka tak baik. Okey, kemudian okey, bila cik dah siap semua jadual, cik jangan lupa cik kena lock dulu. Okey, right click, lock all in timetable. Okey, daripada sini juga. Okey, view course status ni. Okey, cik boleh check. Ada lagi tak yang subjek cik tertinggal? Jadinya apa cik buat? First kali cik tengok not assign ada tak? Not assign ni kita dah include tapi kita tak masukkan dalam jadual. Jadi dia akan jadi macam ni. Nampak tak? Not assign ada satu. Okey. Kemudian assign ni yang mana kita dah masukkan dalam jadual. Okey, kemudian okay, not assign. Okay, exclude. Subjek ni dia ada dekat tree structure. Okay, yang ni yang mana ada dekat tree structure lagi, yang kita tak masukkan dalam jadual. Okay, dia ada dekat tree structure. Okay, kemudian include ni hanya subjek yang kita nak dia masukkan dalam, yang dia masuk dalam jadual. Include yang kita dah masukkan dalam jadual ataupun yang kita nak masukkan dalam jadual. Okey, kemudian lock. Okeylah, lock. Kemudian unlock. Kita boleh check balik pada sini. Okey. Kemudian selepas pada kita dah check semua, kita dah lock, dah tak ada yang tertinggal. Okey, untuk kita print. Okey, untuk kita print, kita pergi dekat printing preview. Preview printing ni. Okey, cik nak design macam mana? Okey, individu timetable ataupun lecture list ataupun course list. Individu timetable by apa? Okey, by day, by room, by lecturer, ikut kita lah. Selalu kita akan double check by lecturer. Okey, individu by lecturer. Kemudian section name ni kita tick bagi ada. Okey, kemudian
dah siap semua, kita dah bercheck, tapi header pun tak ada lagi lah sebab ni untuk kita check je header untuk apa macam nama UTHM pun tu kita tak siap lagi. Okey. Kemudian cik klik je print. Bila dah siap cik klik print. Okey, dekat sini cik print by apa? Ikutlah kalau ada yang print to PDF, cik select je lah print to PDF. Okey. Kemudian individu lecturer. Okey, yang ni lecturer list. Okey, lecturer list ni dia akan print keseluruhan lecturer untuk kita punya. Kalau dekat sini lecturer, kalau dekat sini ada 10 orang, dia akan listkan 10-10 orang tu lah dalam satu template. kalau macam ni satu page satu orang. Okey, ada soalan lagi tak? Okey, kemudian okey, lagi satu, kalaulah ada yang cik nak auto generate. Okey, kalau cik nak ada yang auto generate, okey, macam saya cakap tadi lah. Okey, cik masukkan lab dulu. Okey, bila dah masukkan dalam lab, jadi dekat tree structure kita ni yang exclude ataupun not assign ni dia cuma ada sikit saja. Jadi yang kelas, yang kuliah, mungkin ada kuliah tutorial, okey, yang sejam-sejam. Okey, apa cik buat? Okey, cik boleh include all. Right click, include section, include pada atas ni. Okey, tapi ni kita hanya buat selepas pada kita masuk lab. Okey, cik right click, kemudian cik include section, maknanya dia akan list down kan ya subjek-subjek mana yang tak masuk lagi selepas pada kita masukkan lab. Dia ada lebihan lah, lebihan sikit-sikit. Mungkin ada 10 lagi tak masuk. Dia tak banyak lah. Kemudian cik boleh auto generate tu. Okey, klik auto generate dekat sini, maknanya sistem akan generate keseluruhan jadual. Okey, tapi yang dah log dia takkan kacau lah, sistem takkan ubah. Dia cuma yang kita tak log lagi dia akan berubah. Okey. Kemudian boleh juga boleh juga cik cuma nak generate untuk folder section ni sahaja. Apa cik buat? Cik klik dekat folder ni, right click, auto generate from this location. Maknanya auto generate from this location ni, sistem cuma generate yang dalam folder ni sahaja. Folder C01. Okey, kalau kita select dekat subjek mana? Oh, banyak section. Contohlah subjek ni dia ada tiga section je. Tiga kali pertemuan kan, tiga section. Okey. Apa yang cik buat? Cik boleh juga right click dekat folder ni, auto generate from this location. Maknanya sistem akan generate folder ni sahaja. Apa yang ada dalam folder UHB. Maknanya kalau dia ada tiga section, tiga-tiga tu je lah dia akan generate. Okey, kalau kita klik dekat sini, okey, dekat section ni ataupun dekat folder ni, right click, auto generate, sistem cuma generate yang kawan ni sahaja. Tu je beza dia. Okey, ada soalan lagi tak? Cik Rufiq, nak tanya kan, untuk auto generate ni, apa strategi dia? Kita nak generate semua lebih baik ke ataupun peringkat demi peringkat? Okey, untuk auto generate ni, kalau cik nak buat auto generate, okey, cik kena generate peringkat, berperingkat lah. Contoh macam lab cik dah masukkan, ataupun lab pun cik nak auto generate juga. Katakan lab sudah masuk. Lepas tu kita ada macam cohort kan. Jadi kena asingkan cohort tak? Ataupun semua cohort kita masuk, assign sekali lepas tu generate semua. Okey, cik boleh buat macam ni. Cik boleh include sikit-sikit. Include, contohlah include yang 2 jam dulu. Kita generate yang 2 jam dulu. Ataupun cik boleh juga generate yang gabung dulu. Contoh ada subjek kuliah yang kita gabung kelas kan. Kita generate yang gabung dulu. Selalunya kita akan generate yang gabung dengan yang ada lecturer constraint.
Nah, yang lecturer ada constraint tu kita akan generate sekali lah. Nah, sebab kekangan untuk subjek gabung dengan lecturer ni memang dia akan terhad. Jadi sebab tu kita akan generate dulu. Okay. Macam ada yang khusus dia 2 jam kan? Ada yang 3 jam. Jadi nanti masa auto generate tu dia akan macam 2 jam tu dia akan slot macam mana dia katakanlah dia slot dekat 8 hingga 10. Lepas tu 11 itu adalah ada satu kosong kan? Jadi kelas 3 jam tu dia akan slot bermula daripada 10 hingga 1 tu lah. Okey, sistem akan baca macam ni. Maka kita nak generate, okey kita ada constraint. Okey, nampak dekat sini kita ada lecturer, kita ada gap lecturer. Kalau kita nak gap lecturer ni sejam, okey maknanya sistem akan baca. Kalaulah subjek tu duduk lecturer yang sama. Dia akan mengajar, dia ada bila kelas pertama dia berjalan, dia ada rehat 1 jam, kemudian dia sambung pula dengan kelas kedua. Yang ini adalah untuk lecturer. Kalau ya, katakan ini yang untuk ruang itu. Okey, kalau untuk sistem akan baca untuk student dengan untuk lecturer. Jadi sebab kalau kita set dekat lecturer 1 jam dengan student 1 jam, sistem akan ada gap mah dekat situ. Dia jadi macam tu. Okeylah. Tapi untuk gap bilik, maknanya daripada sini starting pukul 8 sampai pukul 10, kemudian kita nak rehat sejam. Hak tu sistem kita untuk gap bilik tu tak ada. Kita cuma sistem cuma baca gap lecturer dengan gap student. Dan satu lagi kan, untuk data entry, kalau katakan saya ada satu kursus dan kursus ini akan diambil oleh beberapa cohort, katakan ada 3 cohort. Jadi bagaimana saya nak set data entry? Okey. Cohort yang sama, nama yang sama tapi cohort yang lain, sebab macam AJK saya dia lepas dia set kan, dia cakap dia macam gabung jadi satu. Okey, kalaulah file cik pecah-pecah. Okey, cik kena letak dekat kawan tu cohort dia apa? Betul tak? Kawan ni batch apa ambil, lecturer apa ambil, kawan ni pun lecturer apa ambil, batch apa ambil, betul tak? Dia lecturer sama. Ya, betul. Lecturer sama, batch yang lain-lain kan? Batch yang lain-lain. Okey. Macam cik key in ke siapa key in? Dia pun akan key in kan? Dia yang akan key in. Okey. Okey, untuk merging, okey, selepas pada combine file baru cik boleh buat merging. Untuk gabung. Sebab sekarang ni kita duduk dekat tiga tempat yang lain-lain sebab tiga orang berlainan buat benda tu. Betul tak? Tapi sebenarnya mereka akan gabung kelas. Dia adalah seorang je. Di bawah seorang, satu file je. Macam tu boleh buat. Seorang sahaja buat. Tapi dekat orang lain tak ada lah. Tak ada. Yang lain tak ada. Ya, kalau macam tu boleh. Dia buat dekat kelas ke ataupun dalam grup? Maksud cik kelas atau grup tu macam mana? Sebab dia macam kalau data entry kan, satu course itu kita masukkan grup kan. Lepas tu kita set batch. Okay. Dan kalau katakan grup yang kedua tu batch, dia akan rujuk kepada batch yang sama. Tapi sekarang kita nak batch tu lain, section yang sama tapi batch yang lain. Jadi bagaimana nak sediakan data entry? Okey, sistem akan baca. Okay, ingat tak yang masa saya tanya hari tu yang ada satu lecturer, satu kelas section tapi batch dia banyak. Dia ada banyak folder nanti dalam satu tu. Bawah section tu sebab dia batch dia banyak, jadi dia banyak folder dekat situ. Sebab batch ada folder kan? Okey, macam ni. Kalau cik nak mudah, okey cik buat dekat T+ class. Okey, dekat T+ class ni kalau cik nak mudah lah. Okey, cik buat satu folder nama lecturer kan? Dia akan jadi lecturer yang sama tapi batch banyak. Lecturer yang sama.
Leisure marketing 2-3. Okey, Ali. Okey, bawah folder Ali ni kita nak masukkan terus section ataupun cik nak masukkan folder batch dulu. Tak ada masalah. Kalau Ali ni terus masuk course sheet boleh. Tak ada masalah. Sebab itulah kalau cik nak, cik boleh masukkan contohlah subjek dia dua kali pertemuan, cik masukkan dulu kuliah. Okey, kemudian cik masukkan isi dia. Okey, okay. Bawah subjek ni contohlah ada sampai 20 batch. Okey, cik buat cik masukkan satu-satu dulu, kemudian cik add. Ubah batch ni, add. Cuma ubah batch sahaja. Jadi ni macam lama punya lah. Ya, ha. Jadi dekat sini cik akan dapat list banyak kan, betul tak? Maksud cik macam tu kan? Yes. Okey, kalau cik nak mudah, cik buat dalam data dalam timetable plus class. Yang dekat data entry tu kita remove lah. Okey, dekat data entry cik buang pun tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab kalau macam cik kata tadi by lecture. Okey, nanti saya try buat untuk data entry by lecturer, kemudian bawah-bawah tu ada batch banyak. Saya rasa boleh. Tapi nanti batch tu dia jadi folder. Memang batch ada folder, ha, betul. Kita tak nak banyak folder. Oh, cik tak mahu banyak folder. Okey, kalau cik tak mahu banyak folder, maknanya cik kena buat dekat sini, dekat tender book plus. Okey, boleh. Okey, thank you. Okey. Okey, ada soalan lagi tak? Okey, macam ni. Okey, saya akan stop. Okey, untuk hari ni ataupun